Eine Drache. Okay, ey. Wie wohnt du da nicht? Satu hijau aja naik ni je. Satu hijau ke nak pergi? Jauh ni mau. Boleh jauh. Mana buah naik kejubu ni? Buah naik kejubu ni mana? Bagi ake tu si. Kalian je budak. Hai tu weh, hai tu weh. Oh, lembut oh.